بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Doa yang kedua. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Doa yang ketiga. Rabbi zidna ilman warzukna fahman. Habis bacaan doa, kita buat macam ni. Sapu tangan ni di muka, dan selepas tu kita mengucap dua kalimah syahadah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.